Ibadah berganda, zakat disegera. Syukur Ramadan di hati yang jitu. Dalam suasana meriah gembira, jom Usha, apa menarik di TV Satu? Tunggu satu hari nanti, tengok dia kena tipu, mau dia tahu padan muka dia. Abang tak nak bagi nombor Abang Kak Ira? Tak salah kalau nak bagi Adam tu peluang. Awak ingat hati saya ni senang-senang ke nak pindah ke orang lain? Sepanjang raya, mewarnaimu. Hebatnya TV Satu, ini kan raya.